punya LED ni, tolak je masuk. Nak cabut tarik. Nak tukar lampu dada ni, nak kena buka ke dada ni semua, nak kena cabut binatang ni, kiri kanan ni. Okay, assalamualaikum, selamat malam. Berjumpa lagi kita dalam channel Abang Jeb. Video Abang Jeb kali ni, tukar lampu mentol dada ni, dia warna kuning, kepada lampu LED color putih. Nak matchkan color mentol ni, cahayanya putih sama dengan headlamp. Video sebelum ni kan Abang Jeb buat headlamp ni dengan lampu dada smoke. Tiga part ni match. Okay, sekarang ni Abang Jeb nak tukar pula dia punya mentol lampu dada yang LED. Ini projek nak cunkan motor je. Sebelum ni video Abang Jeb, Abang Jeb tinted headlamp ni bagi dia ngam dengan lamp dada kiri kanan ni. Lampu headlamp ni lampu putih. Dada yang standard ni RS dia pakai mentol color kuning. Nak tukar LED color putih, jadi kenalah lampu dada warna putih, headlamp putih. Benda ni senang je. Kalau nak buat 2-3 minit je dah boleh buat benda ni, dalam 5 minit dah siap. Nak tukar lampu dada ni, nak kena buka ke dada ni semua, nak kena cabut binatang ni, kiri kanan ni. Sebenarnya caranya senang je. Selok je bawah ni, pusing, cabut. Lepas tu kita boleh keluarkan mentol dia. Ini mentol standard ni, rubber je sebenarnya. Benda ni senang. Abang Jeb saja je buat malam ni sebab kita nak tengok lampu dia nanti. Okey, nak pasang dia senang je. Kita dah cabut mentol tu dan kita ganti je LED ni. Nak kena intai sikit lah sebab malam ni kita nak cocok. Kalau mana yang boleh raba-raba tu, pulang. Okey, senang. Soket tu macam tu. Kita punya LED ni, tolak je masuk. Nak cabut, tarik. Masukkan balik. Lampu dada kita ni, pusing balik. Dah tercabut dah. Abang Jeb tunjukkan soket dia. Tu dia soket dia. Cabut mentol yang lama, masukkan je dalam tu. Masukkan lampu LED tu, tolak je dekat soket. Senang je. Yang ni, yang Abang Jeb dah pasang yang tadi. Ni tinggal yang satu je lah. Masukkan lampu LED kat sini, tolak je. Lepas tu kita masukkan, masukkan balik kat soket di sini. Kat lampu dada ni. Sekejap je benda ni. Ini dia lampu LED yang sebelah kanan ni. Okey. Yang ni ruang dia okey, tak sempit. Senang dah masuk dalam soket yang banyak tunjuk tadi. Lepas tu masukkan balik kat dada. Memang luas ni. Dia punya ruang ni memang luas. Tangan Abang Jeb yang besar ni pun boleh lepas. Okey, siap. Okey, alhamdulillah 5 minit je siap dah kerja kita pada malam ni. Abang Jeb pun berkain aja. Yang lama ni mentol kita simpan, yang buang. Jom kita tengok hasil dia. Bismillah. Okey, dua-dua dah hidup. Kita tengok lampu headlamp dia. Tengok lampu headlamp. Okey. Lampu dada putih, headlamp pun putih. Okey. Cun lampu LED ni penjimatan tenaga juga. Walaupun tak banyak tapi cun lah. Okey, siap kerja kita pada malam ni. Abang Jeb rasa sampai di sini saja video Abang Jeb. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like and share video Abang Jeb. Kita jumpa dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.